Tony diiringi oleh empat dari pingutan. Semua daripada luar negeri. Dia penunjuk tanya. Tadi umur 2 hari percuma tapi majlis hari ketiga. Rokok. Eh, lepas tu. Belum. Kita akan dibawakan dengan persembahan silat Persatuan Silat Sendang Malaysia di pada gelar. Thank you.
batu bentar luar jalan Daud Noh. Bismillah empat amalan panglima, langkah teratur langkah seluruh dia. Bagai sungguh tidak dikata takkan Melayu. Okey, saya mewakili pihak tuan rumah untuk mempersilakan kedua mempelai ke bilik persandingan. Tapi hati-hati ada tol lagi. Cuma 2 hari aja. Kerajaan Malaysia kasi cuma 2 hari. Ada lagi. Ya, tahu ni buat apa? Johor tu nak terkenal dengan tu ni. Kucing berlari. Bolehkah saya duduk di sini? Terima Thank you.
Bukanlah. Silakan. Sebelah pihak lelaki, hubungan dipanggil pihak lelaki, masing-masing pati-pati. Kita dah boleh mulakan untuk menepung kawan. Dijemput. Dijemput ibu dan ayah kepada IK untuk menepung kawan. Jangan malu, kawan-kawan. Jom.
Thank you.
Begini yo. Apa? Jalan terus. Gigi nampak. Acok. Acok. Dari dia. Lakam. Oh, dale. Biras, biras satu dulu. Makan leh. Mana cukup tu leh sikit. Selalu mendisi bawah nama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila jafaratib nabir mustahil rabbil alamin ar-Rahmanir Rahim Maliki yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa barak nikmatmu bersempena dengan majlis perkahwinan yang diadakan oleh keluarga kedua-dua mempelai dengan selamat dan sempurna bagi pernikahan anak anda mereka Adani Nur Irwan. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan barakah dan inayah daripadamu, kedua-dua mempelai ini telah selamat diijab kabulkan. Maka engkau berkatilah pasangan ini, ya Allah, dan engkau suburkanlah perasaan mereka. Ya Allah, sesungguhnya pasangan ini telah mengikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tunjukkanlah pada mereka jalan ketakwaan dan petunjukmu. Panjangkanlah umur kedua mempelai ini dalam kesenangan dan kebahagiaan, kegembiraan yang berkekalan dan hati yang lapang. Yang Sayyidina Ali dan Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha, jadikan penghias keluarga Nabi-Mu yang suci. Ya Allah, kami memohon redamu. Satukanlah keduanya sebagai suami isteri yang saling mencintai di kala dekat, saling menjaga kehormatan di kala jauh, saling menghibur di kala. Jadikanlah perhimpunan ini satu pertemuan yang dirahmati dan terpisah. Selepas ini satu perpisahannya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Enggak. Mana? Dalam. Mana cukup tu? Kuih je mana? Cukup tu? Orang oh, makan nasi. Habis dah makan lah. Oh dah makan. Tempat dah. Dah tak boleh masuk eh? Kuih je.